Nathanael Siringolingo tinggal The Red Warriors. Seorang lagi pemain import Kelantan FC, Nathanael Siringolingo angkat kaki dari pasukan tersebut disebabkan tunggakan gaji yang tidak dibayar oleh pihak pengurusan. Nathanael kini berstatus ejen bebas dan dikatakan beberapa kelab Liga Malaysia dan Singapura berminat untuk mendapatkan khidmat beliau. Pergolakan yang berlaku dalam pasukan The Red Warriors menyebabkan ramai pemain mengambil keputusan angkat kaki dan faktor masalah gaji sering membelenggu pasukan antara sebab utama. Beliau yang menyertai pasukan Kelantan FC sejak musim 2021 antara tunggak penting kejayaan pasukan Kelantan sehingga bergelar naib juara Liga Premier musim 2022 dan musim ini beliau dipinjamkan ke pasukan Dewa United pada awal musim sebelum dipanggil semula pada pertengahan musim untuk membantu pasukan Kelantan. Beliau antara pemain sayap yang lincah serta sering memberi masalah kepada benteng pertahanan lawan. Ada khabar angin menyatakan beliau bakal menyertai pasukan Sabah FC pada musim baru nanti. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.